Thank you. People giving on account number. Account number. Thomas. Account team. Kurikarne. Adada, Nalini Reddy, Joyce, International Jolunu. Thomas Kurikarne. Stephen. Thomas Kurikarne. Matthew Kurikarne. Thomas Kurikarne. Vijay. Thomas Kurikarne. Ada chakka. Nama peri, chakko. Kurian matadu. Kalimbi. Matadu. Account la peri, chille. Yeti chakko. Yeti chakko. Ele, account la. Account la, maamengi. Yeti chakko. Account la, account la. Yeti chakko. Chakko. For a deal. Chakko, chakko. Chakko. Vijay. Chakko, kalimbi la. Okay. Nama Vijay. Ini cekang mana tu macam ni? Ayah itu le? Ah, berani ke? Thomas Kim. Thomas Kurikarne le? Upetil le, upetil le, upetil le. Upet, upet. Thomas Kurikarne. Ah, Thomas Kurikarne. Ah, berani ke? Orang insurans ni. Thomas Kim. Thomas Kim. Kim you? Thomas, Thomas. Thomas, main golang ni. MU. Account number. Matthew. Cepat clear ye na, kami mana, lecet anda salu anda, anda sebenam ini pada anda ini. Kalau ada dewasa pray, nama. Ini kari ngalam, naro hinggan dari ayat. Simon Parker. Baby, baby yang salu akhir, ada boleh ni. Orang yang perih, ni dia pinir berdua sini tu. Joseph Kanjirakattan. Anisangar Pallik, nalla sahuri mulu kodiya, baru auditorium nelayan ke ana. Iti ira idingnya Iwan Shalil berci, perjuatan nalar pendiri wanda tu. Enna, ini berita terdapat kari dengan ini berita perayaan lagi. Adat Joseph. Nenma, ini berita nenma kan dah lama dengan sahagan je ina. Sabeh itu, Malabar, undang, ibadah, awal tadi kepada gantil lah, yang nalar walaupun duka setiap. Sekarang ini samudaya, samdarsana, samadhi, abdiyagiya, sabah, adengil, jelah wajib kengil, anggir kian, budjo turun kengil. Nampar sabeh itu gajah pada dah lah, yogi kian, undar tu yogi kian, John Gold, anda main marpa, pada itu gajah pada ana. Adanya katanya, wajib proses naik itu, kemas cari, jadi sebab itu, semuanya. Adanya katanya, orang adu pichu itu,
ഈ ഒരു നിലപാടാണ് നന്മയെ അംഗീകരിക്കുക, യോജിക്കാവുന്നിടത്ത് യോജിക്കുക. ഇനിയെങ്കിലും നമ്മുടെ കോട്ടയം അധികൃത നേതൃത്വത്തിലുള്ള കുറേ പേരെങ്കിലും ഈ സമുദായ സംരക്ഷണ സമിതിയെ അംഗീകരിക്കും, സ്വീകരിക്കും, ഒരുമിച്ച് മുന്നോട്ട് പോകാം എന്ന് ഞാൻ വിചാരിക്കുകയാണ്. പ്രൈസ് ലോർഡ്. ഞാൻ ഡോമിനിക് സാമി.